Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Untuk sesi revision eh, kali ni untuk chapter 3 So saya akan go through secara simple je lah eh. Ok so untuk chapter 3 Electric current and direct current Ok uh, direct current circuit ni Ok yang pertama adalah definition untuk current Yang awak kena tahu kan eh. So kita ada equation eh. okay, Kalau ikutkan Q sama dengan IT Dan dia datang daripada DQ over DT This one adalah current lah Okay, so dia punya definition is the current is the rate at which charge flow through the surface. Maksudnya charge ni dia bergerak uh, melalui satu luas muka lah. Jadi kita buat anggapan, okay, kalau kita ada satu bateri kat sini, contoh ada mentol di sini. Okay, so bateri kita ada terminal positif dengan negatif. Okay, dekat sini positif, negatif. So, bila electric current flow, dia ada positif ke negatif, so mentol ni akan menyala lah. Okay, antara perkara yang awak kena tahu, okay, dia punya current flow daripada positif ke negatif, elektron akan flow daripada negatif ke positif, dia terbalik. Okey dekat sini untuk current ni okey dia beritahu uh, rate rate ni maksudnya d over dt lah. Okey rate apa? Charge flow. Okey q ni adalah untuk charge flow. So that's why dia kata rate at which charge flow okey through the surface. Ini untuk definition current. Okey yang kedua pula untuk equation q sama dengan it ni biasalah pengiraan. Okey ada soalan minta akan cari q charge ataupun cari i current ataupun cari time t lah. Okey dekat sini hati-hati dengan prefixes lah penggunaan prefixes takut tersilap. Okey. Right. So yang kedua pula untuk resistivity. Okey, resistivity ni kita kena beranggapan kita ada satu wire. Okey, katalah ada satu wire. Biasanya wire ni dia akan bagi radius ataupun diameter lah kat sini. ha, ikut soalan lah. Okey, so apa yang penting kat sini adalah area of wire ni kita beranggapan dia berbentuk bulat pi r squared rumusnya. Jadi dekat sini juga kita akan ada dia punya length L. Okey, ni A tadi. Dan rumus dia adalah uh, kalau ikutkan kalau I awak jadikan R tajuk rumus dia akan jadi resistivity L over A. Kalau awak jadikan resistivity ni tajuk rumus dia akan jadi apa? R A over L. Okey. So resistivity ni okey uh, resistant darab dengan surface area dan bahagi dengan length of the wire. So the definition is defined as a measurement eh ukuran eh of a material's ability to oppose the flow of an electric current. Maksudnya kalau nilai resistivity ni kita boleh tahu dia tu adalah good conductor ataupun good insulator. Okey, bergantung kepada nilai yang ini dia punya resistivity ni lah. Okey, so biasanya soalan yang ditanya awak kena hati-hati dengan surface area ni lah. Okey, ada setengah soalan dia tak bagi surface area. So kita kena gunakan pi r square ataupun ada setengah rumus tu dia bagi diameter awak bahagi dulu dengan 2 dapatkan radius. Okey, itu satu. Okey, seterusnya pula, okey, uh, untuk pengiraan resistiviti ni, okey, ada benda empat benda yang boleh minta lah. Sama ada L, Rho, A ataupun R. Dan ingat, unit untuk resistiviti adalah ohm meter. Okey, ini untuk unit resistiviti. Next, eh, uh, untuk ohm's law. right, so the definition is at constant temperature. So, wajib ada kataan ni, eh, constant temperature pada suhu tetap. Eh. So, the voltage V is directly proportional to current I. So, dia bagi equation V sama dengan IR kat sini. So voltage V ni is directly proportional to I. Dan kalau ada case untuk graph, okay, so V against I kat sini. Okay, ini katalah dia punya graph. So gradient ni ni. Okay, so kalau you buat daripada equation ni, R equal to V over I. So kalau V over I ni, you akan dapat apa? Kita akan dapat resistance lah. Ha, ini apa yang kita dah buat dalam lab kita. Okay, so normally untuk Ohm's law ni, awak kena tahu menggunakan equation B ikut IR. Okay, hati-hati juga dengan prefixes lah. Okay, ataupun graf ni, kita boleh dapat kecerunan gradient dia sama dengan resistance. Okay, seterusnya untuk resistance in series and parallel. Okay, soalan biasanya akan tanya untuk effective resistance ataupun... Uh, kita sebut sebagai equivalent resistance okey katalah circuit dalam bentuk uh, series okey dan katalah kita ada satu lagi kat sini ini contoh saja so katalah ini 2 ohm ini 2 ohm ini 4 ohm okey so macam mana nak settle series and parallel tengok susunan dulu okey ini kita akan settlekan secara series so ingat resistor in series kita akan tambah terus so ini akan jadi R sama dengan 2 campur 2 you akan dapat 4 ohm Okay, so circuit tu dia akan kecil Okay, dia akan jadi macam ni. So, yang 4 ohm ni dekat sini. Yang bawah ni adalah 4 ohm juga. So, sekarang ni connection is in parallel. Okay, so bila in parallel, kita akan gunakan 1 over. So, 1 over 4 plus 1 over 4. So, dia akan jadi 2 over 4 which is 1 over 2. Tapi tak siap lagi sebab you kena 1 over kan balik. Ini kan 1 per R. 1 over kan balik, you akan dapat 2 per 1 which is 2 ohm. Ha. So, ini dia punya efektif resistant. So, untuk resistor in series and parallel ni, Uh, yang paling susah adalah untuk cari uh, current ataupun voltage on uh, resistor lah, okay? Yang itu ada dibincangkan sebenarnya dalam kelas, okay? Boleh rujuk balik sebenarnya. Okay, next untuk chapter kapasitor. Okay, so for kapasitor the first part is, uh, you kena tahu what is kapasitor. So yang ini kita pun dapat dalam eksperimen. Kapasitor ni is a device, Eh. So dia ada kaki yang pendek dengan kaki yang panjang. Ini negatif, ini positif. Okay, so a device that is capable of storing electric charge or electric potential energy. So, dia boleh simpan electric charge. Okay, so ingat ini adalah device untuk kapasitor. Tapi kalau untuk kapasitans pula, okay, dia beza. Eh? Kapasitans of kapasitor is defined as the ratio of the charge on either plate to the potential difference between them. So, dia datang pada equation Q equal to CV sebenarnya. Jadi, kita jadikan C title of equation, you get Q over V. So, Q over V ni kita sebut sebagai ratio lah. Nisbah kat sini Okay Q over V That's why the definition is Ratio of the charge on either plate To the potential difference between them Okay uh, Macam sebelum ni pun kita ada Ohm's law V sama dengan IR Untuk chapter kapasitor ni Kita gunakan Q equal to CV Which is Q equal to charge Okay C is capacitance And V is voltage Ataupun kita sebut sebagai Potential difference Okay, next definition is 1 uh, farad. Okay, 1 farad ni. Eh? Okay, untuk makluman, capacitance unit dia adalah farad. Okay, kalau soalan tu tulis 6 uh, microfarad bermaksud 6 darab 10 negatif 6 farad. Okay, so yang ni 1 farad ni, dia nak definition untuk 1 farad is defined as the charge of 1 coulomb stored on each of the conducting plates as a result of a potential difference of 1 volt between the two plates. Okay, ini maksud untuk 1 farad. Okay, kalau dia minta 2 farad, kita akan tukar dekat coulomb ni jadi uh, the charge of 2 coulomb store on each of the conducting plates as a result of potential difference of 1 volt between the two plates. Okay, ha, itu in case kalau soalan minta define 1 farad. Okay, 2 farad ke? Ikut soalan lah. Okay, so selanjutnya pula untuk capacitors in series and parallel. Okay, untuk capacitors in series and parallel ni, okay, perkara yang penting, eh, dia terbalik. Okey, kita nak calculate dia punya efektif uh, a Macam chapter sebelum ni kita calculate efektif resistence. Ini efektif kapasitan. Contoh kalau soalan tu bagi okey ada okey ini simbol untuk a uh, kapasitor. Katalah ini dia bagi 2 microfarad. Ini dia bagi 2 microfarad, ini dia bagi 4 microfarad. Contoh saja. Okey, soalan minta you calculate efektif kapasitan for the circuit So, dia nak tahu total kapasitan ha, dalam 1 liter itu. Okay, so ingat kalau untuk series and parallel, dia terbalik dengan uh, resistor. So, kita akan setakan ini secara series dulu. So, kapasitor in series, dia pakai 1 over. So, dia akan pakai 1 over C. 1 over 2 micro tambah dengan 1 over 2 micro. Ingat eh? Dia terbalik dengan resisten. Uh, boleh tulis micro saja kat sini. Tak perlu buat darat 10.6 So, 1 per 2 campur 1 per 2. Okay, ini akan jadi 2 per 2 micro. Ini 1 over C. So, 1 over akan balik. C akan dapat 2 bagi 2. Dia akan dapat 1 micro farad. Jadi, litar dia akan jadi mengecil. So, dia akan ada kat sini. Uh, dia punya kapasitor ni akan jadi 1 micro farad. This one akan jadi 4 micro farad. So, next is the connection is in parallel. Okay, kalau parallel untuk kapasitor, kita akan tambah terus. So, dia akan jadi 1 micro plus with 4 micro. So, you get answer is 5 micro farad. Okay, so itu untuk kapasitors in series and parallel. Dan dia juga ada calculation untuk Q dan V, okay, on each kapasitor. Ataupun on mana-mana kapasitor -mana yang dia nak. Okay, ini boleh rujuk video sebelum ni. Saya dah bagilah dia punya kaedah untuk uh, menjawab. Alright, so the next thing is about the time constant. Eh. Okay, time constant kalau ikutkan rumus dia adalah tau equal to RC. Okay, unit adalah second. So, R ni resistance, C ni adalah kapal, C10. Jadi, dia ada dua eh, definition untuk time constant ni. Satu, dia boleh tanya awak time constant for a charging capacitor ataupun time constant for discharging capacitor. Jadi, dia ada beza kat sini. So, yang pertama untuk charging, define as the time required for the capacitor to reach 63% of its maximum charge. Okay, ataupun maximum voltage kat sini. Okay, untuk discharging pula, definition ialah defined as the time required for the charge on the capacitor, to, okay, 37 of its initial, okay, to reach, eh, kat sini saya tinggal ayat, eh, to reach 37% of its initial value. Maksudnya, dia tinggal 37%, okay, daripada nilai asal dia nilai asal tu sama dengan nilai charge lah ataupun nilai current lah okey ini untuk discharging kalau ini untuk charging ni maksudnya dia dah uh, dia dah mencapai 63% okey daripada nilai maksimum okey jadi ingatlah dua benda ni tak sama okey kalau dia minta untuk charging make sure ada 63 kalau discharging ada 37 okey so pleaselah ingatlah charging 63 discharging 37 seterusnya untuk bentuk graf lah eh okey untuk graf uh, bentuk graf Q Okey, uh, lawan dengan T eh. Okey untuk charging dan discharging ni uh, kita kena tengok betul, -betul lah. Okey ni saya minta maaf saya salah label ni. Ini saya sepatutnya pakai I ini adalah I not. Betul eh. Okey, so ini adalah I not. Okey, apa yang saya nak tekankan kat sini adalah okey untuk bentuk graf. Okey charging dengan discharging ada beza eh. Okey, sekarang ni kita fokus ini untuk graf Q lawan T. Ini adalah I lawan T. Okey, itu yang saya nak Uh, tumpukan kat sini. Okey, kalau Q against T. Okey, ini adalah case untuk charging. Okey, charging. Charge maksudnya kita nak charge, kita nak penuhkan uh, charge dalam kapasitor. So, untuk charging kat sini, okey, untuk graf Q against T, bila awak charge, maksudnya awak nak masukkan charge dalam kapasitor. So, dia akan makin lama, makin penuh kat sini. Dia meningkat sampai dia saturated, dia tepu kat sini. So, inilah dia punya nilai q not dia dah, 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 dah penuh lah kita kat sini. Okay, so, daripada graf ni, awak tengok lah, graf ni increase. Okay, after that dia akan jadi uh, saturated. Kita put kat sini. So, dekat sini, kita pakai 0.63 Q naught. Maksud 0.63 Q naught ni, dia ni sebenarnya adalah 63% daripada Q naught. Okay, 63 per 100, kalau you bahagi, you akan dapat apa? 0.63, itu cerita dia. Okay, so, daripada sini, kita boleh dapat nilai tau, time constant. Yang mana kalau awak tarik pergi ke graf, Berarti daripada graf ni turun ke bawah part CX X ni, dia akan dapat tau sama RC. Okay. Uh, so, kalau untuk graf current versus time, I against T, kita punya bentuk graf akan dapat current tu makin lama akan menghampiri kosong. Okay. Uh, so, kena ingat kalau apa-apa graf menghampiri kosong secara eksponen kat sini, dia akan pakai 0.37 nombor kat sini. Okay. Ini 0.37 daripada I0 lah. Okay. Saya tersilap tadi. Ini adalah I. So, ini adalah I0. Ini adalah I naught. Okey. Ha, yang ini pun kita boleh cari time constant. Based on graph. Okey. Awak tarik 0.37 daripada I ni. Pergi ke graph. Daripada graph turun ke paksi X. Kita akan dapat nilai tau. Okey. Ingat. Ini bentuk graph untuk charging. Untuk Q lawan T. Bentuk macam ni. I lawan T. Macam ni. Okey. Untuk. Yang terakhir eh. Okey. Untuk bentuk graph. Okey. Ini adalah bentuk graph untuk discharging. Okey. Nyah charge eh? kan. Discharging. Okey. Untuk discharging Q against T eh. Okay, so Q asal Q not dia penuh, makin lama dia akan makin berkurang kat sini. Okay, dan kalau untuk discharging I against T, current against gain time, dia akan dapat graph yang terbalik. Graph dekat part yang negatif sini. Okay, negatif part eh. So, dia akan decreasing menghampiri kosong. So, macam saya cakap tadi, kalau menghampiri kosong, dua-dua ni menghampiri kosong, kita akan pakai 0.37. Okay, ha, yang ni pun menghampiri kosong lah. Tapi, dia side negatif. Ini adalah 0.37 daripada I not. So, kalau you pergi ke sini, you akan dapat dia punya tau, which is RC. Ini pun tau equal to RC. Dia punya time constant. Okay. So, itu saja quick revision kita untuk hari ini. So, sekian terima kasih. Assalamualaikum.